Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran, pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi yang ceria ini 18 hari bulan 11 2022, kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid, surah yang ke-57, juzuk yang ke-27. Surah 57, juzuk 27, iaitu di permulaan surah. Permulaan surah, Allah Ta'ala nyatakan semua makhluk bertasbih memuji Allah Azza wa Jalla secara nyata ataupun secara hal. Mana hal tu keadaan dia puji, tapi mulut dia syirik, na'udzubillah. Kemudian Allah nyatakan beberapa sifat kewujudannya yang cukup mantap dan ditunjukkan dalil kuasa Allah Azza wa Jalla menciptakan alam ini. Jadi para jemaah, itulah di antara perbincangan yang kita akan bincangkan di dalam ayat-ayat bermula daripada ayat 1 sehingga ayat 6. 1 hingga 6. Ayat 1 sehingga ayat 6 ini perbincangan kita. Jadi para pelajar yang ada tafsir pimpinan Jawi, muka surat 1207. 1207. Mari kita mula baca ayat, kemudian kita pergi kepada huraiannya insya-Allah. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Lahu mulkus samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم Wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulkus samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layl wa huwa alimun bidhatis sudur. Balik semula kepada ayat yang pertama, dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Sabbaha lillah, segala yang ada di langit dan di bumi tetap mengucap tasbih kepada Allah, dan dialah yang maha kuasa lagi amat bijaksana. Sabbaha ay bermakna nazzaha, nazzaha Allah, sucikan Allah, bersihkan Allah daripada sebarang kekurangan, keaiban, membersihkan Allah Ta'ala oleh semua yang ada di langit dan di bumi. Semua yang ada di langit dan di bumi. Jadi siapakah semua itu? Dia kata, ada yang mengatakan tasbih itu dua kategori. Tasbih dua kategori. Dia panggil tasbih haqiqatan bilisanil maqal, makna dia tasbih sungguh. Ada kata bilisanil hal, dengan secara hal semula jadinya semua makhluk membersihkan Allah Azza wa Jalla daripada sebarang kekurangan. Habis macam mana kita nak tahu kenapa ada dua kategori tasbih? Dia kata tasbih lisanil maqal, orang yang beriman, makhluk-makhluk yang baik-baik, semuanya bermuji Allah Azza wa Jalla dengan lisan al-maqal. Illa annal kafira. Ini yang berlegar dalam kepala kita ni, orang kafir macam mana? Puak kafir. Puak kafir ni yusabbihu Allah bilisanil hal. Mereka hanya bertasbih memuji Allah dengan lisanul hal. Mana keadaan dianya di atas fitrah dia tu, dia puji Allah, tapi perangai dia, perkataan dia tidak. Sebab mereka sebenarnya mengecil-ngecilkan Allah. Dia kata Allah ada anak, kan? Allah ada kawan, ada partner, ada syirik, ada syarik. Maka itu yang dikatakan apa? Yang dikatakan tasbih dengan lisanul hal, bukan dengan lisanul maqal. Jadi hayawan-hayawan lain daripada manusia dengan jin yang kafir, orang-orang mukmin sudah pasti, para malaikat sudah pasti, maka jin dan manusia yang kafir dia hanya bertasbih dengan lisanul maqal, lisanul hal, bukan lisanul maqal. Itu yang diputuskan oleh para ulama. Jadi kita tak yang mikir panjanglah. Kita kata tak kata tasbih. Manusia, semua makhluk ini kena Allah. Kecuali yang tak kena Allahnya manusia dengan jin yang derhaka. Na'udzubillahi minal khuzlan. Allah SWT wa huwal azizul hakim, ay wa huwa wallahu huwal ghalib. Al aziz maknanya yang gagah perkasa, yang maha berkuasa, tidak ada siapa yang boleh mengalahkannya. Itu nama dia Al Aziz. Al Hakim, yang bijaksana. Apa dia maksud bijaksana? Alladhi yada'u kulla syai'in fi mawdi'ihi sahih al-la'iqi bihi. Yang dia letak satu tempat di tempat yang sahih, itu yang katakan bijaksana. Kalau kata bijaksana tu maknanya orang yang letak satu benda di tempat yang benar. Ni kalau orang ambil selipar di kaki letak atas kepala, itu tidak bijaksana. Itu sudah sudah lari daripada kewarasan manusia. Baik, kita pergi kepada ayat yang kedua. Lahu mulkus samawati wal ard. Lahu mulkus samawati wal ard, ay Allahu wahdahu, Allah yang esa, dialah sahaja yang menguasai dan memiliki langit dan bumi. Ay lillahi wahdahu sultanus samawati wal ard. Allah Ta'ala pemilik langit dengan bumi. Fala syarika lahu fi khalqihima, tidak ada sekutu bagi Allah dalam penciptaan langit dengan bumi. Wala fi tadbirihima, dan juga tidak ada sekutu dalam pentadbiran. Tak ada. Kalau kata orang ni nak bantu Tuhan,
nak jadi penolong, PA, sekpol, tak ada belaka tu. Yang adanya manusia-manusia lemah ni yang duk bergantung sampai pembantu-pembantu dia sampai 15-20 orang. Sebab kita tu lemah. Jadi Allah Ta'ala Maha berkuasa, nak bantu apa lagi? Dia sudah berkuasa. Kemudian tengok ayat seterusnya, yuhyi wa yumit. Allah yang berkuasa menghidupkan dan mematikan. Jadi setelah Allah Ta'ala gambarkan kepada kita bahawa milik dia langit dengan bumi, dia boleh buat apa yang dia kendaki, maka Allah nyatakan sekali lagi di antara kuasa dia, yuhyi ma yasha. Allah Ta'ala boleh hidupkan apa yang dia nak kendaki, wa yumitu ma yasha min khalqihi, dan mati apa yang dia nak kendaki. Orang itu mati. Boleh apanya? Unta Nabi Saleh kata keluar daripada bukit. Mana benda hak mati pun boleh hidup dengan kuasa Allah Azza wa Jalla. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Setelah Allah Ta'ala nyatakan kepada kita dalil-dalil kekuasaannya, dalil di sebelah atas langit, di sebelah bawah bumi, dan dalil diri manusia sendiri itu yuhyi wa yumit, maka Allah Ta'ala jawabnya semua sekali kena di bawah kuasa Allah. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, ay wa huwa zu qudratin balighatin fala yu'jizuhu syai'un subhanah. Mana Allah Ta'ala yang berkuasa dengan kuasa yang penuh, tidak ada satu benda yang lemah bagi Allah, tidak ada. Allah Ta'ala ni kuasa dia mutlak, kuasa penuh. Jadi manusia ni kalau kata ada kuasa pun terhad, sekadar bidang dia je, tapi nak pergi lebih pada tu tak boleh. Nyemarah orang, rempuh kawasan orang panggil. Ayat 3, Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Allah lah yang awal dan yang akhir, yang zahir serta yang batin, dan dialah yang amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Apa dia maksud ni? Zahir batin ni mana dia? Huwal awwalu, tanda pelajar. Al awwalu yakni huwa wahdahu al mawjudu azalan. Allah saja yang tunggal, yang wujud secara azalinya. Qabla kulli syai', sebelum ada benda Allah Ta'ala sudah wujud. Bila bidayatin muftatahah, tidak ada permulaan, ada wujud tanpa permulaan. Wal baqi wal akhiru, dengan mana wal baqi yang akhir, daiman ba'da kulli syai'in bila nihayatin munqadiyatin. Maknanya Allah Ta'ala kekal selama-lama, semua makhluk rusak Allah Ta'ala wujud kekal, tidak ada pengakhiran yang terhenti setakat tu, tak ada. Itu dia panggil dua sifat, al-awwalu wal akhiru. Wal zahiru, apa dia az-zahir? Kena belajar sini. Dan yang zahir, apa dia yang zahir? Ai wahwa wahdahul ali bi dzatihi ala kulli syai'in min khalqihi. Allah Subhanahu wa taala yang esa, yang tunggal, yang maha tinggi. Maha tinggi zatnya daripada segala makhluk. Fala syai'a fawqahu, tak ada siapa pun mengatasi Allah Azza wa Jalla. Makna az-zahir, yang ghalib, yang gagah perkasa, yang berkuasa penuh. Itu makna az-zahir. Wal batin, apa dia mana Tuhan batin pula macam mana? Kalau salah faham dia ilmu batiniah, buat ajaran sesat jangan main Tuhan batin, Muhammad zahir, Muhammad batin. Ada juga duk main Muhammad awal, Muhammad akhir. Itu semua tu golongan-golongan wahdatul wujud, golongan yang menyeleweng dia punya tafsir. Maksud al batin di sini iaitulah wa huwa wahdahul batinul ladzi la syai'a dunahu. Allah Subhanahu wa taala yang esa, yang mengetahui segala perkara hak gaib, segala perkara hak tak nampak,
Yang batin semuanya di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Ay qad ahata bi kulli syai'in bihaitsu yakunu aqraba ilaihi min nafsihi. Mana kita kata al-zahir, mana yang gagah perkasa, yang sentiasa menang. Al-batin maknanya Allah Ta'ala yang mengetahui segala perkara yang tersembunyi, segala perkara yang tidak nampak, duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Itu makna batin. Kena tulis molek tu, al-batin. Tengok ayat. Kata di Az-Zajjaj, qala Az-Zajjaj, ahli lughah kata apa? Dia kata al-batinu, kenapa disebut Allah Ta'ala al-batin? Li'annahu ghairu mudrikin bil hawas. Kerana Allah Ta'ala tidak dapat dilihat dengan mata panca indera, tak boleh. Seperti benda-benda yang kita tak nak tengok dengan mata kepala. Banyak benda tak nampak kita ni. Nah, kita duduk hidup, udara-udara ni tak nampak. Kalau kita nampak tu debu, bukan udara. Yang kedua, kita tengok kita ni ada nyawa, kita pun tak nampak nyawa kita. Maka al-batin tu al-khilaful al-zahir, dan al-batin fi kalamil Arab. Tulis ni pelajar. Makna batin mengikut bahasa Arab al-khabirul alim. Makna orang yang sangat pakar, yang sangat alim, bima batana min umur, dengan perkara yang tersembunyi di dalam kehidupan dan dalam semua perkara. Mana Allah Ta'ala al-batin, Allah Ta'ala maha mengetahui segala perkara yang tersembunyi dan juga yang nyata. Itu makna al-batin. Tulis molek tu. Jadi al-batin dengan makna tak nampak dilihat, satu lagi yang besarnya makna al-batin dengan makna al-khabirul alim. Allah Ta'ala yang maha mengetahui, yang maha mengetahui segala perkara, maka itu nama dia al-batin. Jadi kita ada 4 sifat lah. Al-awwalu wal-akhiru, wal-zahiru wal-batinu. Kalau kita baca dalam hadis waktu nak tidur tu, ingat tak? Dalam kitab Perisai Muslim ni, lama dah tak tunjuk Perisai Muslim. Coba baca Perisai Muslim dalam bacaan sebelum tidur. Bacaan sebelum tidur, kita akan jumpa salah satu daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hak Nabi kita baca tu. Kan? Bacaan sebelum tidur. Coba tengok. Kata ni, kata di Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya'muruna idza akhadna mazja'ana. Nabi kita perintahkan kepada kami apabila kita nak tidur. Bila nak tidur, kita kena baca. Pelajar-pelajar tengok dalam buku Perisai Muslim PDF ke yang ni, bacaan nombor 107. Nabi baca apa? Allahumma rabbas samawati sab wa rabbal arda wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli syai' faliqal habbi wan nawa munzilat taurati wal injili wal furqan a'udzu bika min syarri kulli syai'in anta akhidhum bi nasiyatihi. Panjanglah. Yang naknya ni baca ni. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai'. Ya Allah, engkau yang awal, tiada sesuatu sebelummu. Wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Dan engkau yang terakhir, tiada sesuatu selepasmu. Tak ada. Dia tidak berakhir. Wa antaz zahiru falaysa fawqaka syai'. Engkaulah yang zahir dan tiada sesuatu di atasmu, maknanya yang berkuasa penuh. Itu maksud. Wa antal batinu falaysa dunaka syai'. Engkaulah yang batin, yakni tiada sesuatu di bawahmu sesuatu, maknanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui, meliputi ilmu dia segala perkara. Iqdi 'anna ad-dain waghnina minal faqr. Cari bacaan 107 ketika bacaan nak tidur. Jadi naknya halus saya,
antal awwalu wa antal akhir. Itu bacaan. Baik. Hadis ini rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim. Wa huwa bikulli syai'in alim, ai Allah Taala itu mengetahui segala tiap-tiap sesuatu. Baik. Kita berpindah kepada ayat 4. Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Dialah, yakni Allah, yang telah menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Ai huwa wahdahu allazi awjada as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah ciptakan langit dengan bumi ni berapa lama? 6 masa. Kita dah bincang panjang dulu kenapa Tuhan tak guna kun fayakun. Kenapa Allah tak kata kun fayakun, jadi ya. Betul tak? Tapi kenapa Tuhan tak guna? Sebab Allah nak didik hamba-hamba dia supaya jangan gopoh. Jangan gopoh. Orang Kelantan kata jangan belorak. Nak siap kat kun fayakun, bakal siap selalu, tak boleh. Jadi Allah Ta'ala buat 6 masa supaya nak didik kita ni. Kita sendiri pun nak boleh lahir daripada perut ibu 9 bulan menumpang dalam perut mak. Allahu Akbar. Keluar mari celak mata ke mak. Anak-anak sekarang ni jangan main. Tidak menghormati ibu bapa, main-main. Orang-orang yang soleh bila duduk depan ayah dia, depan mak dia, tak ada lah meninggikan suara, celak mata, bertempik lah. Inilah di antara banyak kehilangan kita sekarang ni, anak-anak kita ni, di kehilangan akhlak, kehilangan adab dengan ibu bapa. Allahul musta'an. Pelajar-pelajar kita ni dengarlah kata ibu bapa, tujuan kita mari belajar pun untuk apa? Untuk nak mengenali kita ni hamba Allah, menghormati dua ibu bapa. Sepatutnya lagi banyak belajar, lagi tinggi ilmu, lagi berakhlak, lagi tawaduk. Ini lagi pandai, lagi nakal ni kenapa? Allahu Akbar. Baik. Allah Ta'ala cipta dengan 6 masa. Ya. Thumma istawa 'alal 'arsy. Thumma 'ala arsyihi. Kemudian Allah Ta'ala beristiwa di atas arasy. Tengok nota di bawah, dia kata Allah Ta'ala azza beristiwa, bersemayam. Ini kalau kita kekalkan lafaz Arab tu lebih lunak. Beristiwa di atas arasy ialah menurut cara yang layak bagi Allah. Ingat ni pelajar, semua ayat-ayat sifat kita kena kata bima yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, dengan layak bagi Allah azza wa jalla. Macam mana dia istiwa, laisa kamislihi syai', tidak ada bagi Allah Ta'ala tu bandingan yang serupa dengan makhluk, langsung tidak ada. Habis, kenapa kita nak kata juga istiwa? Kenapa kita tak kata istaula? Allah menguasai. Kita kata Allah guna perkataan istiwa, kita nak tukar kenapa? Jadi ulama-ulama salah dia tak tukar. Mereka beramal, berpegang dengan apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla, dengan kita mengatakan bahawa dengan yang layak bagi Allah Azza wa Jalla. Bila sebut Allah, Allah bukan makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Apa yang kita nak takut? Takut serupa dengan makhluk, takut apa serupanya Tuhan tak serupa. Kita terlalu takut-takut, itu bahaya. Baik. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi serta apa yang keluar daripada dia. Jadi Allah Ta'ala masuk. Kita ambil benih letak dalam bumi, tuduk, tak lama keluar balik. Hayawan-hayawan ada yang duduk dalam bumi. Bila kita korek jari, hadut sini awan ni. Wa amwatin wa kunuz. Yang dimasukkan ke dalam bumi pulaknya manusia yang sudah mati ditanam dalam bumi. Dan juga gedung-gedung khazanah kanzun, dia panggil kanzun. Harta-harta, logam-logam semua duduk dalam bumi belaka. Wa ya'lamu ma yakhruju minha.
dan Allah tahu apa yang keluar dari bumi, min nabatin wa hayawan, tumbuh-tumbuhan, hayawan-hayawan, wa ma'adin, dan logam-logam yang dikorek keluar, minyak-minyak yang diseduk mai. Jadi Allah Taala tahu belaka, nak tahu. Wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha, dan apa, wa ma yanzilu, dan Allah Taala tahu apa yang turun dari langit serta apa yang naik kepadanya. Yang turun tu apa? Yang turun malaikat, amtar, hujan, al-barat was-suluj, air embun, air salji, sawa'iq, petir, wal arzak, rezeki, wal wahyi wa ghairi zalik, wahyu turun dari langit. Wa ma ya'ruju fiha, dan Allah tahu apa yang naik ke langit. Siapa dia naik? Malaikat. Ruh orang baik dia naik ke langit. Laporan catatan, laporan amalan kita, semuanya naik ke langit, dibawa ke langit. Wal abkhirah, dan juga wab naik juga ke langit, dan lain-lain lagi lah banyak. Maka Allah dalam ayat ini Tuhan kata, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum, dan Allah tetap bersama-sama kamu di mana saja kamu berada, yakni Allah sedia mengetahui hal keadaan kamu pada bila-bila masa dan di mana saja kamu berada, Tuhan tahu belaka. Apa makna ma'iyah di sini? Jangan salah faham. Golongan wahdatul wujud, dia kata Allah duduk sekali dengan dia, Tuhan ada dalam poket dia. Maksud ma'akum ay wallahu ma'akum bi'ilmihi wa ihatatihi. Allah bersama dengan kamu dengan ilmu dia dan maklumat yang ada pada Allah, semua detail. Raqibun alaikum, dan Allah mengawas ke atas kamu. Syahidun ala a'malikum, Allah Ta'ala saksi semua perbuatan kita. Fi ayyi mawdi'in kuntum fih, di mana saja kamu berada, fi barrin au bahrin, di lautan, di darat atau di lautan, fi lailin au naharin, pada malam atau siang. Itu di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla belaka. Maknanya itulah para ulama mengatakan ma'iyah di sini dengan mana al-ihata, al-ilmu wal ihata. Jangan faham pula Tuhan duduk sekali dengan kita. Duduk sekali dengan kita. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan Allah amat melihat akan apa yang kamu kerjakan. Ay la yakhfa alaihi syai'un min amalikum wa sayujazikum 'alaiha, tak ada benda yang tersembunyi. Allah Ta'ala akan balas semua apa yang kita buat. Ayat 5, lahu mulkus samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Dialah sahaja yang menguasai dan memiliki langit dan bumi, dan kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Jadi kita munasabah ayat ini, lamma kana sani'u syai' qad la yakunu malikan. Ada orang buat benda tapi bukan milik dia, dia kerja tu lo buat, kuli orang panggil. Dan kalau kita kata al-malik, seorang tu raja, seorang tu ketua, pemimpin, dia tidak sempurna pimpin dia kalau dia tak tahu maklumat dalam kerajaan dia. Semua benda tak tahu belaka. Lah. Tanya hak tu tak tahu, hak ni tak tahu. Apa orang buat pun tak tahu, kita kata tidak. Maka wakan inkarul ba'si ingkar. Mereka kafir ni mengingkari kebangkitan semula. Dan Allah Ta'ala nyata di sini, kenapa kamu nak ingkar?
Mu tak kenal ke aku? Siapa dia Allah? Ni Tuhan perkenal dia. Lahu mulkus samawati wal ard. Bagi Allah lah milik. Dialah yang menguasai dan memiliki langit dengan bumi. Jadi mu ni nak derhaka lagi, nak tak percaya lagi, sedangkan pemilik langit dengan bumi ni siapa? Allah Azza wa Jalla. Kenapa kamu tak percaya laginya? Kena percaya. Allahu fala syarika lahu fi khalqihima wala fi tadbir. Tak ada sekutu. Wa ila Allahi turja'ul umur. Dan kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Segala urusan kita ni kembali kepada siapa? Kembali kepada Allah. Jadi semua benda, kalau kamu percaya ke tak percaya ke, Allah kata aku ni pemilik langit dengan bumi, dan kamu semua akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita akan jumpa. Kata orang jumpa di sana. Istilah orang kata jumpa di sana. Mana sana? Mulai jumpa, dia mulai tahu dia salah, dia bersalah ketika nak mati. Lepas mati masuk dalam kubur lagi tahu. Di akhirat esok bila tengok neraka sungguh lagi tahu. Kita ingat kan? Ilmu yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Ingat tiga martabat ilmu. Martabat yakin tu ada tiga. Ain, ilmu sekarang. Ainun bila kita tengok. Duduk dalam syurga sungguh, haqqul yaqin. Allahumma ja'alna min ahliha. Ya Allah jadikan kita ini daripada ahli syurga. Ayat yang terakhir dalam siri ini, yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail wa huwa alimun bidzatis sudur. Yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil lail. Allah lah yang memasukkan waktu malam ke dalam waktu siang. Apa dia maksud dianya? Malam cahaya mari, malam pun hilang. Dan memasukkan waktu siang ke dalam waktu malam silih berganti. Yudkhilullahu daw'an nahar fi zulmatil laili fayaghibu minhu. Bila mari malam gelap pula, siang pun hilang. Duk kaki itulah dua itulah. Wa huwa alimun bidzatis sudur. Dan Allah lah yang amat mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada. Tuhan tahu belaka. Tak ada siapa yang boleh sembunyi, tidak siapa yang boleh lari. Semua kita di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Bahkan dalam hati orang pun Tuhan tahu. Kita makhluk ni tak boleh tahu dalam hati orang. Ni orang duk viral ni, tok guru dia ni tahu belaka hati orang. Kita kata jangan kuat-kuat sangat. Tengok kita bercakap ni, tengok kiri kanan kan? Ni tengok. Baiklah para pelajar sekalian, tamatlah perbincangan ayat 1 sehingga ayat 6. InsyaAllah kita berpindah kepada al-fawaid. Al-fawaid, al-faidatul ula. Faedah yang pertama yang kita nak ambil dalam ayat perbincangan kita ni, faedah yang pertama pelajar, ayat 1, sabbahalillahi ma fis samawati wal ard. Segala yang ada langit dan di bumi tetap mengucap tasbih kepada Allah. Ulama tadabbur kata iftitahu hadhihi surah. Surah ini di antara 7 surah kan, dipanggil al-musabbihatus sab'ah. 7 surah yang mula dengan tasbih, sabbaha yusabbihu. Maka Allah Ta'ala mula surah ini dengan menyebut tasbih, mensucikan Allah, membersihkan Allah, mu'zinun bi anna, menyatakan bahawa aham di antara perkara penting untuk kita isbatkan sifat Allah Azza wa Jalla, iaitulah kita isbatkan bersihnya
sucinya Allah Subhanahu Wa Taala daripada segala perkara yang tidak layak bagi Allah. Tak kira lah apa-apa benda, asalkan dia tidak layak bagi Allah, membersihkan Allah Ta'ala dari sebarang sekutu, mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesungguhnya. Jadi itu yang paling besar sekali. Kita kena tasbih mana kita puji Allah daripada sebarang perkara yang tidak layak bagi Allah. Ini di antara pegangan akidah yang murni sangat besar. Maka ulama kata Allah Ta'ala mula dengan puji bersih diri dia, kemudian dibawa selepas daripada itu ada 10 sifat yang mulia. Allah Ta'ala mula dari sabbaha, kemudian dibawa 10 sifat, tanda ada sifat. Di antara sifat yang disebutnya Al-Aziz, Al-Hakim, lahu mulkus samawati wal ard, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli syai'in alim. Jadi Allah Ta'ala sebut utmi asmul alam bi asyri sifatin, 10 sifat yang menunjukkan kepada sucinya Allah, bersihnya Allah Ta'ala dari sebarang kekurangan. Baik, kita berpindah kepada faedah yang kedua. Kita ambil ringkas-ringkasnya. Sabbahalillahi ma fis samawati wal ardi. Sekali lagi ayat yang sama. Kata ulama tadabbur, anna jami'a ma fis samawati wal ardi, semua benda yang ada dalam langit dan juga dalam bumi, minal hayawanati, daripada hayawan-hayawan yang boleh bercakap, yang boleh bersuara, ataupun hayawan tak bunyi apa, mana ada bunyi, wal jawamid, benda-benda yang keras, batu, kayu, itu benda keras, semuanya bertasbih kepada Allah Azza wa Jalla. Semua bertasbih kepada Allah. Cuma tadi kita dah sebut tasbih tu ada berapa kategori? 2 kategori. Ada tasbih hakiki, tasbih yang ori, yang betul-betul dia panggil lisanul maqal. Dia bertasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu tasbih. Ada juga yang bertasbih dipanggil lisanul hal, bertasbih mengikut keadaan dia, memang dia tahu ada Allah. Fitrah dia tahu ada Allah, tapi dia kafir. Maka orang kafir dia tasbih dengan lisanul hal tapi tidak dengan lisanul maqal. Baik para jemaah sekalian, kita berpindah kepada al-faidatus salisah. Faedah yang ketiga, ada 4 sifat sini. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Huwal awwalu, Allah Ta'ala yang awal. Nabi kita tafsir tadi dalam hadis bacaan sebelum tidur tadi, antal awwalu falaisa qablaka syai'. Allah Ta'ala yang awal, tak ada yang sebelum dia. Wal akhiru, tidak ada yang selepas itu. Itu dia panggil yang telah ditafsirkan oleh Nabi SAW. Maka awaliyatun azaliyah, Allah Ta'ala ni awal, semula jadi, tak ada, tidak dijadikan. Wa akhiriyatuhu abadiyatun, mana Allah Ta'ala yang akhir, tidak ada pengakhiran bagi Allah. Mana lain makhluk rusak, Allah Ta'ala wujud. Itu dia panggil menunjukkan kepada keagungan Allah Azza wa Jalla. Keagungan Allah Azza wa Jalla. Maka ulama kata, kenapa disebut 2 kategori, al-awwalu wal akhiru. Awal akhir istamala ala umumiz zaman, semua masa Allah Ta'ala menguasai belaka. Awal akhir, tak ada awal, tak ada akhir. Wal zahiru wal batinu, yang zahir dengan yang batil, ay umumil makan, mana Allah Ta'ala itu yang zahir, mana yang gagah perkasa, yang menguasai. Wal batinu, yang maha mengetahui segala perkara. Jadi kalau tengok dari sudut masa pun Allah Ta'ala yang menguasai, dari sudut tempat pun di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla.
Baik para pelajar, kita pindah kepada al-faidatus salisah. Faedah yang ketiga. Faedah yang ketiga, tadi 3 dah ni. Tadi dah 3 dah tu. Tulis mula. Yang al-awwalu istamala ulumiz zaman wal makan tadi. Itu nombor 3. Allah. Maknanya yang keempat, tulis yang keempat. Tengok ayat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Taala ayat 4. Dan dia tetap bersama kamu di mana saja kamu berada. Allah Taala tetap bersama kita di mana saja kita berada. Dalam ayat ini tengok ni. Satu dalam ayat lain, ayat yang bersamaan, iaitu dalam surah Al-Mujadilah ayat 7, wala adna min zalika wala aktsara illa huwa ma'ahum aina ma kan. Mana Allah Taala bersama mereka di mana saja mereka berada. Maka kata di waqad fassara salaf, ulama salah menafsirkan ma'iyyatullah taala di sini dengan dalam 2 ayat ini, huwa ma'akum wa huwa ma illa huwa ma'ahum, dengan ilmu. Ulama salah dia tafsir dengan ilmu. Wahum bizalika lam yuawiluha, dia tidak takwil seperti ahlu ta'til. Ahlu ta'til dan juga tidaklah menggunakan seperti ahli zahir yang mengatakan Allah Ta'ala bersama. Dia jadi macam al-hulu wal ittihad. Hulu ni maknanya Tuhan masuk dalam diri orang, ittihad dalam sama dengan kita. La. Maka para ulama salah kata al-ilmu ma'iyah di sini dengan makna ma'iyyatul ilmi. Baiklah. Yang terakhir, kita ambil ringkas jelah, panjang. Yang terakhir ayat yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail. Allah Taala tukar, silih berganti malam dengan siang. Siang mari, malam tak ada. Malam ada, siang tak ada. Ayat ini menunjukkan tamamu qudratillahi azza wa jalla. Ini menunjukkan sempurnanya kuasa Allah azza wa jalla dan mengisbatkan hikmah kebijaksanaan Allah azza wa jalla, kerana pertukaran malam dengan siang itu lahu hikmatun azimatun, mempunyai hikmah yang besar kerana keperluan makhluk ini kepada musim bertukar. Kalau kita panas siang hari, mari malam kita tenang. Pokok-pokok pun siang hari panas, malam ada turun embun, dia pun rehat, minum-minum, makan-makan, besok panas pula. Dan pertukaran malam dengan siang juga bertukarnya fusulus sanah, musim dalam setahun. Ada musim panas, ada musim sejuk, ada musim bunga, ada musim buah. Kita kata musim-musim itulah yang menyebabkan manusia sentiasa bersyukur pada Allah Azza wa Jalla. Bila mari musim sejuk, pokok berbunga. Bila mari musim panas, pokok berbuah dan masak. Kalau bunga saja tak masak, sedap tak jadi. Itulah yang dikatakan Allah Ta'ala yang maha berkuasa, yang telah menukar ganti gile-gile siang dan malam itu, mempunyai hikmah yang besar dan juga dalil kepada rahmat Allah Azza wa Jalla. Rahmat Allah Azza wa Jalla. Kita kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah di atas nikmat yang dianugerahkan kepada kita, nikmat malam, nikmat siang, nikmat sehat, nikmat segala nikmat yang Allah Taala beri. Mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita di dunia dan juga selamatkan kita di akhirat. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat yang berikut dalam siri yang akan datang, ayat 7 sehingga ayat 11. Ayat 7 sehingga ayat 11 insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.